insyaAllah PMX akan bertambah kuat. Dan kita akan cuba untuk membangunkan negara. Di peringkat saya pula, kita membuat beberapa projek ekonomi beluran untuk membantu kerajaan. Salah satunya ialah jualan murah madani. Sangat itu saja saya punya isi lah. Kalau ada soalan sila. Soalan ni saya ingat memang soalan akan panas-panas tak. Okay, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya menyuruh dia. Sebab mereka ni leaders. Dan mereka lama dalam bersatu. Mereka ini dulu parti lain memberikan sokongan kepada Tun Mahathir pada ketika itu. Akhirnya mereka membentuk kerajaan baru. Di pengalaman yang mereka ada ini, saya menyeru mereka untuk membantu PMX. Saya menyeru mereka untuk membantu PMX. Lapan campur tiga. Lapan yang sebelum ni saya sebut. Tiga tambahan baru. Di sebelas. Lima yang high profile. Mana? Oh tak masuk lagi. Tak masuk. Ha. Lapan campur tiga. Pemula tu kena highlight lah 8 jam 3 biar orang pening tengok. InsyaAllah. Saya ingat saya tak boleh sebut apa gerakan yang dibuat. Sebenarnya dah ada kesedaran di kalangan ahli-ahli parlimen ni. Dia kena timbul kesedaran mereka. Sebab mereka perlukan bantuan untuk jaga kawasan. Itu yang paling pokok sekali. Dia bukan masalah pada gerakan ke pergi pujuk ke. Itu bukan soal nombor dua. Tetapi mereka tahu bahawa peluang yang diberikan oleh kerajaan PMX kepada pembangkang untuk berunding mendapatkan peruntukan itu tidak dibuat. Yang awal tu. Yang lima lah. Lima dapat. Dapat. Lima campur tiga campur. Ini tak masuk enam tau. Yang enam tu dah saya tak sebut. Saya sebut yang lepas enam tu. Lapan. Tujuh atau lapan. Hari ni saya tambah tiga dengan lima. Ada soalan? Sebenarnya bukan lari, sebenarnya susah nak buat keputusan untuk meninggalkan, memberikan sokongan kepada PMX. Memang akan dituduh, dikata, dihina. Sebenarnya susah. Tapi mereka berani. Macam saya lah. Dan orang disebut pengkhianat dan sebagainya. Tapi sebenarnya apa yang kita nak buat? Sebagai ahli parlimen, apakah kita hanya hadir dalam parlimen, balik kawasan tak boleh bantu? Masuk parlimen, bertekak, minta orang suruh runding tak runding. Apa nak jadi sebenarnya? Jadi bagi mereka yang telah memberikan sokongan kepada PMX ni, orang yang berani lah. Orang yang berani untuk membela kawasan mereka. Walaupun mereka menjadi lilin. Kena belasah, kena hina, kena macam-macam. Habis bukan setakat hina.
Diri mereka, keluarga mereka dituduh macam-macam. Jadi kalau tak memberikan sokongan, tak dapat peruntukan, duduk je diam. Balik kawasan, bagi tahu kepada rakyat, kami tak ada peruntukan. So apa akan jadi? Rakyat tak dibela. Kawasan tak dibangunkan. Banjir, tak boleh bantu. Padahal, kerajaan PMX minta berunding untuk dapatkan peruntukan. Itu saja, tapi tak nak berunding. Okey, nampak macam sedih sikit. Ya? Tengah? Haa. Lima campur tiga campur. Lima campur tiga lah. Dia orang sedang berfikir. Ha, timing saya tak tahu. Dijangka. Dijangka menjelang sesi parlimen pada 28 hari bulan Februari. Lepas tu sesi parlimen berjalan selama satu bulan. Tak boleh lah sebut confirm. Kawasan. Ha. Okey, kawasan. Oh, kalau tengok kawasan dah jelas ha. Okey, sikit. Hin ya. Ha, hin. Okey, hin ha. Jelas. Oh, betul ni. Kawasan utara. Utara ya. Kedah, Perlis, Kedah, Pulau Pinang, Perak. Kedah, Pulau Pinang, Perak 5 orang. Pantai Timur, tadi Kedah, Pulau Pinang, Perak. Lima. Pantai Timur, Kelantan, Terengganu, Pahang. 3 orang. Kawasan Tengah. Selangor, Melaka. 3 orang. Berapa? 5, 3, 3, 11. Termasuk istihar masuk dalam ni? Tak yang seorang yang baru istihar tu masuk dalam ni? Seorang je. Lagi 10. Jangan silap nombor. Buat lagi 10 orang lah yang akan memberi nyatakan sokongan. InsyaAllah. Ha? Sokongan boleh dibuat pada bila-bila masa. Sama ada sampai hampir PRU akan datang pun boleh buat sokongan. Tapi rugilah dia. Sebab dia nak berkhidmat. Takkan dia nak balik kampung tak buat apa-apa. Macam Keteris sebut kan. Orang meninggal nak kena bagi. Masuk sekolah nak kena bagi. Majlis perkahwinan nak kena bagi. Ha? Kita tunggu dan lihat lah. Secara keseluruhannya, kita melihat larutlah yang mempunyai potensi yang sangat besar untuk memimpin Parti Bersatu. Dan larut pun nampaknya ada kesediaan dan ada kemampuan dan kebolehan. Tapi sebenarnya Datuk cakap kita apa ni
mahu larut. So, sebenarnya macam mana? Sebahagian besar ahli parlimen nakkan larut. Ahli parlimen? Ya. Yeah. Kita tu maksud Datuk ahli parlimen? Ahli parlimen lah. Ya sebenarnya sekejap-sekejap. Kalau betul lah kehendak tu daripada perwakilan, maka patut disebutlah atas permintaan perwakilan. Saya bersedia untuk meneruskan perjuangan. Tapi kuasa yang paling besar yang disebutkan dalam ucapannya ialah kuasa isteri. Jangan confuse lah. Ini kata dia, kata presiden. Yang kita lihat lain. Yang presiden sebut kuasa yang paling besar ialah isteri dia. Nanti puan baca balik dia punya statement dia. Okey. Kalau masa tu tak adalah orang mungkin yang akan menyokong Max, mungkin bila Larut memimpin, dia ada cara dia. Dia mungkin boleh berunding. Jadi kemungkinan tu banyak. Tapi presiden dah mengumumkan akan